Kampung Glam sekarang merupakan kawasan yang moden sekali. Terdapat banyak kafe, restoran dan sebagainya. Tapi kita juga tahu Kampung Glam merupakan kawasan yang bersejarah di mana ia merupakan pusat industri haji bagi rantau ini dan juga merupakan pusat bagi industri penerbitan buku. Naskah Quran ini telah didermakan oleh Dr. Farishno kepada Perpustakaan Negara. Beliau merupakan seorang akademik dan juga seorang kolektor buku. Naskah Quran ini merupakan sumbangan Singapura yang penting kepada kawasan Nusantara ini. Singapura merupakan pusat bagi penerbitan buku pada abad ke-19 dan kemudian buku-buku itu diedarkan ke kawasan Nusantara yang lain. Naskah ini antara yang terawal yang diterbitkan di Singapura yang telah dijumpai sejauh ini. Dengan merujuk kepada bahagian akhir Al-Quran ini yang dinamakan kolofon, terdapat di dalamnya beberapa maklumat yang penting. Contohnya maklumat bilakah ia selesai ditulis, kemudian siapakah pencetaknya dan siapakah penulisnya. Jadi saya melihat kepada tulisan ini, pertama sekali ia telah selesai dicetak pada bulan Rejab tahun 1286 yang bersamaan dengan 19 Oktober tahun 1869. Maklumat kedua disebutkan ia ditulis di negeri Singapura di Kampung Glam, Jalan Masjid Sultan. Ditulis ataupun dicetak oleh Haji Muhammad Nuh bin Ismail dan ditulis oleh seorang penulis yang bernama Tengku Yusuf bin Tengku Ibrahim. Iklim di Asia Tenggara memang menyukarkan tugas untuk menyimpan dengan baik bahan-bahan kertas. Jadi penemuan Al-Quran ini merupakan satu penemuan yang penting bagi Perpustakaan Negara Singapura. Sebenarnya kita lihat seperti mana yang kita lihat di sini, di bahagian awal terdapat pelajaran tajwid dan waqaf ibtida, iaitu cara-cara untuk membaca Al-Quran. Kemudian dia diikuti dengan surah Al-Fatihah, iaitu permulaan Al-Quran. Terdapat hiasan iluminasi. Hiasan yang sama juga terdapat pada pertengahan Al-Quran, iaitu pada awal surah Al-Isra dan juga pada bahagian akhir, iaitu pada surah An-Nas. Hiasan ini ada kesamaan dengan Al-Quran lain daripada kawasan Nusantara seperti Al-Quran Terengganu dan Al-Quran yang lain. Reka bentuk yang terdapat di dalam naskah Al-Quran ini selalunya terdapat di dalam naskah Al-Quran yang dihasilkan di pantai timur Malaysia. Sebenarnya juru tulisnya, Tengku Yusuf bin Tengku Ibrahim, berasal daripada Terengganu. Beliau merupakan juru tulis yang terkemuka yang menetap di Singapura pada waktu itu. Ia merupakan satu legasi kita dan memberikan inspirasi kepada penulis, mereka mushaf yang baru untuk mengkaji apa yang terdapat dalam mushaf ini, melihat kepada ciri-ciri iluminasi dan kaedah penulisannya, kemudian menghasilkan mushaf yang baru dalam bentuk yang lebih moden seperti dalam bentuk digitalized.